Pada hari ini, kami merasa gembira dan mengalu-alukan penyertaan Datuk Saifuddin Abdullah ke dalam keluarga besar. Penyertaan beliau sudah tentu akan memperkukuhkan usaha keadilan untuk menggembleng perpaduan dan kekuatan rakyat demi perubahan dan pembaharuan. Datuk Saifuddin Abdullah adalah mantan Timbalan Menteri Pengajian Tinggi. Beliau bersikap sederhana, terbuka dan konsisten mengungkap pendirian yang mesra pembaharuan. Sebagai Ketua Eksekutif Global Movement of the Moderates, beliau mempunyai jaringan yang kuat dengan NGO. Jaringan tersebut meliputi pelajar dan generasi muda kerana penglibatan beliau yang meluas dan lama dalam pergerakan pelajar dan belia. Saya yakin insya-Allah beliau akan menguatkan kedudukan keadilan dan Pakatan Harapan dalam memperjuangkan hak dan kebebasan rakyat. Penyertaan beliau bertepatan dengan strategi keadilan untuk memberi fokus kepada isu-isu khusus masyarakat Melayu Bumi Putera agar kebajikan mereka akan terbela bersama dengan orang-orang Malaysia yang lain, rakyat Malaysia yang lain. Saya bersyukur dengan kehadiran Datuk Saifuddin Abdullah yang akan dapat bersama-sama mendepani isu-isu Melayu Bumi Putera ini dengan pimpinan keadilan yang lain. Saya juga yakin beliau akan dapat memainkan peranan strategik di dalam Pakatan Harapan untuk memastikan gabungan baru ini menumpukan kepada gagasan ide baru untuk ditawarkan kepada rakyat Malaysia. Doa saya supaya beliau terus diberikan kekuatan dan dilindungi Allah SWT dalam memperjuangkan nasib dan membela hak rakyat. Terima kasih.